Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Kita sambung balik kitab kita Tafsir Az-Zahari jilid kelima. Kita masih baca surah Hud ayat 25 hingga 35 lah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَى قَوْمِهِ إِنِّي لَكُمْ نَذِيرٌ مُبِينٌ. Dan sesungguhnya telah kami utuskan Nuh, arsalna Nuhan, kepada kaumnya. Sesungguhnya aku adalah pemberi ancaman nyata. Inni lakum nadhirun mubin, pemberi ancaman yang nyata. Ayat ke-6. Alla ta'budu illallah inni akhafu alaikum azab yaumin alim. Bahawa janganlah kamu menyembah kecuali kepada Allah. Sesungguhnya aku takut ke atas kamu akan jatuh azab hari yang pedih. Akhafu alaikum azab yaumin alim. Ayat ke-7. Qala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mithlana wa ma naraka اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. Maka berkatalah pemuka-pemuka orang kafir, al-mala'u, pemuka-pemuka kafir yang dari kaumnya, kami tidak memandangmu melainkan orang manusia seperti kami juga, illa basyarun mislana. Dan kami tidak lihat engkau orang-orang yang mengikuti engkau melainkan orang-orang rendah di antara kami. Ama narakat taba'aka illa alladhina hum araziluna orang rendah di kalangan kami. Permulaan pendapat badi ra'yah, permulaan pendapat, dan tidaklah kami lihat pada kamu atas kami suatu kelebihan pun. Wa ma nara lakum 'alaina min fadlin. Bahkan barak sangkaan kami kamu adalah dari golongan orang pendusta. Bal naznukum kazibin. Itu kata-kata orang kafir. Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani rahmatan min 'indihi fa'ummiyat 'alaykum anunzimkumuha wa antum laha karihun. Dia berkata, wahai kaumku, bagaimana pendapatmu kalau ternyata aku ini ada di atas kebenaran dari Tuhanku dan didatangkannya kepadaku rahmat dari sisinya, lalu digelapkan itu buat kamu, fa'umiyat alikum, lalu digelapkan itu kepada kamu. Apakah akan kami paksa kamu menerimanya? Anunzimkumuha, apakah kami akan paksa kamu menerimanya? Padahal kamu benci padanya, wa antum laha karihun. Ayat ke-29. Wa ya qaumi la as'alukum 'alaihi mala in ajriya illa 'ala Allah wa ma ana bitaridil ladzina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun. Dan wahai kaumku, tidaklah aku meminta harta kepada kamu atasnya. Tidak lain upahku hanyalah terserah kepada Allah. In ajriya illa 'ala Allah. Dan tidaklah aku pengusir orang yang beriman. Ama ana bitaridil ladzina amanu. Dan tidaklah aku pengusir orang beriman. Sesungguhnya mereka akan bertemu dengan Tuhan mereka. Innahum mulaqu rabbihim. Tetapi aku lihat kamu ini adalah kaum yang bodoh. Lakinni arakum qauman tajhaluna. Ayat ke-30. Wa ya qaum man yansuruni minallahi in taradtuhum afala tadhakkarun. Dan wahai kaumku, siapakah yang akan menolongku dari siksaan Allah jika aku usir mereka itu? Intarattuhum, jika aku usir mereka itu, apakah kamu tidak hendak ingat? Afala tadhakkaruna. Ayat 31. Wala aqulu lakum 'indi khaza'inallahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu inni malakun wala aqulu lil ladzina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahumullahu khaira. Allahu 'alim ma fi anfusihim inni idzal laminaz zalimin. Dan tidaklah aku berkata kepadamu, di sisiku ada perbendaharaan pendarahan Allah, harta-harta lah, khazainullah. Dan aku tidaklah mengetahui yang ghaib
Dan tidak aku mengatakan bahawa ini malaikat lah nak. Kalau aku ini malaikat. Dan tidaklah aku mengatakan bahawa aku ini malaikat, dan tidak aku mengatakan dari hal orang yang hina di pandangan matamu ini bahawa Allah sekali-kali tidak akan memberikan kebaikan pada mereka. Wala aqulu lil ladzina tazdarina a'inukum, maksudnya orang hina pada pandangan mata kamu dah. La yu'tu khaira, tidak akan memberikan kebaikan kepada mereka dah. Allahu a'lam fi anfusihim, Allah lebih tahu apa yang ada dalam diri-diri mereka. Kalau begitu, sungguhnya jadilah aku dari golongan zalim. Ini idzal minaz zalimin. Nampak je zahir, nampak miskin tapi senang jiwa kaya, begitulah. Ayat ke-32, qala ya nuh qad jadaltana fa aktsarta jidalana fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Mereka berkata, wahai Nuh, sungguhnya engkau telah sangkal kami, jadaltana, berjidal lah, nak berdebat, menyangkal kami lah. Maka telah engkau banyakkan bantah itu pada kami, fa aktsarta jidalana. Kalau begitu, datangkanlah pada kami apa yang telah engkau janjikan pada kami, fa'tina bima ta'iduna. Jika engkau dari orang yang benar, in kunta minas sadiqin. Ayat 33. Qala innama ya'tikum bihillah in syaa wa ma antum bimu'jizin. Dan dia menjawab, tidak lainnya akan mendatangkannya kepada kamu hanya Allah jua. Jika dia hendaki, dan tidaklah kamu akan terlepas. Wa ma antum bimu'jizin. Ayat 34. Wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum in kana Allah yuridu an yughwiyakum huwa rabbukum wa ilaihi turja'un. Dan tidak ada bermanfaat pada kamu nasihat-nasihatku jika aku hendak menasihati kamu jua. Bila adalah Allah hendak menyesat kamu, in kana Allah yuridu an yughwiyakum. Tidaklah Tuhan kamu dan dialah Tuhan kamu, dan kepadanya lah kamu sekalian akan kembali. Huwa rabbukum wa ilaihi turja'un. Ayat 35. Am yaquluna iftara qul in iftaraituhu fa alayya ijrami wa ana bari'um mimma tujrimun. Ataukah mereka akan berkata dia telah mengada-ngadakannya? Katakanlah, jika aku mengada-ngadakannya, maka atas akulah tanggungan dosaku. Fa alayya ijrami. Tetapi aku lepas diri dari dosa yang kamu kerjakan. Wa ana bari'um mimma tujrimun. Perjuangan Nabi Nuh. Dari ayat 1 hingga sampai ayat 4 telah diterangkan dasar-dasar yang diperjuangkan dan ditegakkan oleh Rasul. Surah yang dikatakan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam sebagai surah yang melekaskan tumbuhnya uban beliau. Cepat naik uban lah Nabi dah. Ialah intisari dari ajaran tauhid dan segala akibat bagi barang siapa yang melanggar ketentuan Tuhan. Lalu dilengkapi dengan perjuangan Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul Tuhan membawa kalimah yang satu, iaitu kalimah tauhid. Asal pokok turun ayat-ayat dalam surah-surah ini ialah menghadapi kaum musyrikin di Mekah atau Ahlul Kitab di tanah Arab. Tetapi Al-Quran adalah pedoman hidup untuk masa-masa sebelumnya sampailah hari kiamat atau sampai selama dunia ini masih didiami oleh manusia. Sebab meskipun sudah jelas pokok ajaran itu, nama manusia dengan sedar atau tidak sedar boleh saja terbelok ke dalam syirik, mempersekutukan Tuhan dengan yang lain. Dalam segala masa sejak dahulu sampai sekarang masih saja ada manusia yang menentang jika dia dibawa kepada jalan yang benar. Sehingga apabila kita perhatikan kisah perjuangan Rasul-Rasul dengan kaumnya itu, Rasul-Rasul dan kaumnya itu dalam Quran, kita mendapati sikap-sikap yang sama dari musyrikin zaman dahulu sampailah kepada musyrikin zaman sekarang. Maka dimulailah menceritakan perjuangan Nabi Nuh dengan kaum yang durhaka dan menolak kebenaran itu. Dan sungguhnya telah kami utus Nabi Nuh kepada kaumnya, pangkal ayat 25. Berpedoman pada surah ke-42 Asy-Syura ayat ke-13 dapatlah diambil kesimpulan bahawasanya Nabi Nuh AS adalah Nabi yang pertama membawa syariat. Adapun yang di atasnya iaitu Nabi Adam dan Nabi Idris atau Nabi Syed, meskipun telah menerima wahyu tapi belum ditugaskan menyampaikan peraturan syariat yang wajib dijalankan oleh manusia. Maka disuruhlah Nabi Nuh menyampaikan kepada kaumnya itu bahawa sungguhnya aku adalah pemberi ancaman yang nyata. Hujung ayat 25. Ini macam-macam lah akhirnya lah. Tak apalah. Kita baca ni sajalah. Di hujung ayat ini sudah dapat kita lihat bahawasanya kaum Nabi Nuh itu adalah kaum yang telah sangat menyeleweng daripada jalan Tuhan yang benar.
Itulah sebabnya maka sifat kerosalan Nabi Nuh yang ditonjolkan dalam ayat ini ialah sifat nazir, pemberi peringatan yang berisi ancaman. Lalu dilebih jelaskan lagi ancaman itu, iaitu ancaman yang nyata, yang jelas, yang tidak berbelok-belok lagi, bahkan tegas mengenai sasaran. Bahawasanya kalau kedurhakaan ini diteruskan juga, mereka tidak akan dapat mengelakkan diri daripada azab dan siksaan Allah. Dan ini dapat kita lihat dengan tegas dalam surah ke-71, surah yang bernama surah Nuh, ayat 23. Dalam ayat ini disebutkan dengan nyata mana berhala-berhala yang mereka sembah dan puja. Nama aku kan iaitu nama berhala yang mereka sembah dan puja, iaitu berhala yang bernama Waddan, Suwa', Yaghus, Ya'uq dan Nasran. Dan dalam surah Nuh itu pula terangkan betapa hebatnya perjuangan Nabi Nuh dalam umur yang mencapai sangat lanjut, iaitu 950 tahun. Dia 9 surah Al-Ankabut ayat 14. Beliau berjuang siang dan malam, petang dan pagi dengan lemah lembut dan dengan keras, secara terang dan dengan secara bisik-bisik. Namun kaum itu bertambah menjauh, bahkan mereka sumbatkan jari tangan mereka ke dalam telinga mereka untuk mengelakkan jangan sampai mendengar seruan itu. Bahawa janganlah kamu menyembah kecuali kepada Allah. Pangkal ayat 26 Tauhid. Hanya Allah sajalah yang Maha Esa, yang berdiri sendirinya, yang patut buat disembah. Yang lainnya lah tidak ada, kerana yang lain itu adalah makhluk Allah belaka. Sebagai tafsirkan oleh At-Tabari, janganlah disembah selain Allah, hai manusia, baik berhala-berhala atau patung. Jangan dipersekutukan dalam memuja Allah. Bahkan tunggalkanlah hadapmu kepadanya juga, dan ikhlaslah, kerana tidak ada yang lain yang jadi sekutu dari Allah. Ni masalah naga. Ia rasa Tuhan jauh, sembah Tuhan kecil tu perantara tu wali laga apa dah. Ataupun ni masalah roh laga tu ada puja roh dah macam agama lain. Dia bahas Tuhan jauh, dia kata roh tu bersama Tuhan, atman laga apa dah. Semua tu kerana berasa jauh, tidak mentauhidkan Allah belaka. Sesungguhnya aku takut ke atas kamu akan jatuh azab hari pedih. Hujung ayat 26. Mempersekutukan yang lain dengan Allah adalah dosa yang paling besar. Menyamakan berhala-berhala yang diberi berbagai-bagai nama itu dengan Allah adalah satu perbuatan yang tidak dapat dimaafkan sama sekali. Maka sebagai orang yang telah diberikan wahyu oleh Tuhan, kerana sangat cintanya kepada kaumnya, sayang kepada kaumnya, Nabi Nuh menyatakan rasa sangat cemas dan takutnya kalau perbuatan yang sangat salah itu diteruskan juga. Siksaan Allah yang amat besar akan dijatuhkan ke atas pundak mereka, kaum mereka dah. Rasa takut yang dinyatakan Nabi Nuh itu bukanlah takut pada bahaya akan mengancam dirinya sendiri, tetapi kerana kasih sayangnya kepada kaumnya itu. Tetapi kalau sudah terlalu, tidak juga memperdulikan ajakan dan ancaman, kasih cinta itu boleh berubah menjadi kemurkaan. Sehingga pernah Nabi Nuh mendoakan kepada Allah agar janganlah diberi peluang lagi bagi kaum itu berdiam dalam dunia ini. Ayat 71-22 aku kata. Tinggalkanlah saja orang-orang yang beriman sambutan kaumnya. Maka berkatalah pemuka-pemuka, pemimpin-pemimpin, menteri-menteri, orang yang kafir dari kaumnya itu, kami tidak memandangmu melainkan seorang manusia seperti kami juga. Pangkal ayat 27. Artinya engkau mendakwakan dirimu jadi Rasul Allah kepada kami, melarang kami menyembah kepada yang selain Allah. Siapa benar engkau? Engkau ni betul ke tak? Engkau bukan malaikat. Engkau hanya manusia seperti kami juga, yang kami kenal selama ini. Ada benarkah kelebihan engkau daripada kami? Makanya engkau yang akan diistimewakan mendapat wahyu, kami tak dapat wahyu. Maka dalam ayat yang sudah mulai ditegaskan bahawa mereka adalah satu al-mala'u. Artinya satu golongan orang yang terkemuka dalam kaum-kaumnya, dan pendirian mereka adalah kafir, tidak mahu menerima kebenaran. Utama lah selebriti, pemimpin lah. Berkata Al-Qashani, maka berkatalah orang yang istimewa dalam kaumnya itu, yang diri mereka penuh dan sibuk dengan urusan-urusan dunia, yang merasa diri berkuasa, yang akal mereka telah tertutup, sehingga tidak dapat lagi mendengarkan seruan kebenaran. Kami lihat engkau ini hanyalah manusia seperti kami saja. Mereka berkata demikian kerana mereka hanya memadan dari segi lahir, terbatas, sehingga jangkauan akal yang sempit dan ragu, yang bengong kerana menuruti hawa nafsu, yang dia hanya sekadar akal pemikiran buat hidup di dunia saja. Orang yang begitu tidak dapat melihat kemajuan seorang lebih dari yang dapat mereka kirakan, yang zahir yang mereka nampak. Mereka tidak dapat melihat tingkat-tingkat kemajuan hidup manusia untuk mencapai hidup yang lebih sempurna, maju bertambah maju, naik bertambah naik, sehingga yang tahu batas kemajuan jiwa manusia itu hanyalah Allah belaka.
Sebab itu mereka tidak dapat memahami dan merasakan apa yang dinamakan nubuwah, kenabian, dan apa artinya sebenarnya. Sekian Al-Qashani. Sebab itu tidaklah kita heran jiwa sebaik Nabi Nuh menyampaikan seruannya. Bukanlah seruan itu yang mereka perhatikan. Kebenaran kata-kata hujah Nabi Nuh. Tak perhati tak? Melainkan siapa benarkah orangnya Nabi Nuh? Siapa Nabi Nuh ni tak? Duk cakap ke siapa kecek dia. Apa benar lebihnya dari kita tak? Dia cakap kepada tubuh body dah. Duk kritik body. Bukan hujah dah. Ni pilot ni bukan ustaz. Dia ngaji mana tak? Dia ngaji berapa tahun ni. Ngaji sikit. Dia tak cara gitu. Dia bukan cara hujah kebenaran tu. Kita tidak heran sebab sampai pada zaman kita ini orang-orang berkedudukan, berposisi baik dalam masyarakat atau dalam kekuasaan. Masih begitu saja sikapnya kalau ada orang yang membawa seruan yang baru, mengajak berfikir yang mendalam, berhujah fakta setara mana pun, dia tak perhati kau ke tak? Kerana fikiran mereka telah terikat kepada benda dan kemegahan. Dan tidak kami lihat engkau orang yang mengikuti engkau, melainkan orang yang rendah di antara kami, permulaan pendapat. Dan tidak kami lihat engkau orang yang mengikuti engkau, dua dijadikan satu, engkau pengikut engkau. Artinya mereka ukur nilai Nabi Nuh itu sendiri dengan penilaian mereka atas pengikut Nabi Nuh. Jadi perhati Nabi Nuh ni, tengok siapa dia ikut Nabi Nuh. Untuk menilai orangnya, hendaklah dilihat siapakah pengikutnya. Pengikut engkau ni, pengikut Nabi Nuh ni, dalam pandangan masyarakat adalah orang yang derajatnya lebih rendah daripada kami, daripada pemuka-pemuka Nabi Nuh. Nah, orang-orang miskin, orang hina dan tiada terpandang, itulah ukuran engkau, iaitu pengikut engkau. Dikatakan pula kedangkalan pengikut Nuh itu, iaitu bahawa mereka belum punya pemikiran dan pertimbangan yang melanjutkan dan mendalam. Permulaan pendapat yang tak cerdik lah, kata tak. Itulah sifat mereka, artinya kerana mereka itu belum punya kecerdasan yang tinggi, akal dan pendapat mereka masih saja dalam taraf permulaan budak-budak. Bab budak nak baru nak up. Sebab itu apa saja dikatakan Nabi Nuh terus mereka terima tanpa fikir panjang. Itulah dia sebutkan dalam ayat badi ar-ra'y. Kata badi iaitu permulaan. Bada'a artinya memulai. Maknanya lagi ialah yang dapat mereka terima ialah yang mula-mula nampak pada zahirnya. Mereka tidak dapat menyelami sampai ke batin. Setelah berfikir mendalam barulah orang akan mengerti apa yang ada di balik yang lahir itu. Dalam pemakaian kata zaman sekarang, bolehlah kita artikan bahawa pemuka-pemuka yang kafir dari kaum Nuh itu memandang pengikut Nabi Nuh adalah orang-orang yang masih primitif atau kampungan, yang belum terpelajar dan belum hidup berkebudayaan yang tinggi. An-Nasir mentafsirkan demikian, orang-orang itu mendebat dan menyangkal Nabi Nuh dan pengikut-pengikutnya itu dari dua segi. Pertama, pengikutnya semua orang yang rendah, tidak ada yang patut dicontohi orang, tidak ada yang patut diteladani. Kedua, dalam hal itu mereka pun tidak mempunyai kesanggupan mempertimbangkan apa yang diikutinya, asal ikut-ikutan saja. Fikiran mereka tidak sanggup memperbedakan yang benar dan yang salah, menurut saja dengan tidak berfikir dan menimbang. Maksud mereka itu ialah untuk mempertahankan bahawa mereka tidak dapat disalahkan jika mereka tidak mahu mengikut Nabi Nuh. Demikianlah tafsiran An-Nasir. Al-Qasimi dalam tafsirnya Mahasinul Ta'wil memberikan komentar lagi atas penafsiran An-Nasir itu. Demikian. Dengan demikian terbukti meskipun mereka merasa diri istimewa dalam kedudukan dan kecerdasan fikiran, sebenarnya mereka adalah orang yang bodoh dan sontok akal. Kebenaran itu tidaklah akan hina meskipun pendukung dan pengikutnya orang miskin. Bahkan kalau direnungkan, pengikut kebenaran itulah orang-orang mulia, walaupun dalam hal harta mereka nampak miskin. Dan yang menolak kebenaran itulah yang hina, walaupun mereka nampak kaya raya. Bahkan pada umumnya, pengikut utama kebenaran selalulah orang-orang yang dianggap lemah. Dan penentang kebenaran umumnya ialah orang-orang yang kaya, orang yang gedebel, orang yang agah. Hal ini telah jelaskan Tuhan dalam surah Az-Zukhruf, surah ke-3, surah Az-Zukhruf ayat 23. وَكَذَلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلَكَ فِي قَرْيَةٍ مِنْ نَذِيرٍ إِلَّا قَالَ مُتْرَفُوهَا إِنَّا وَجَدْنَا آبَاءَنَا عَلَى أُمَّةٍ وَإِنَّا عَلَى آثَارِهِمْ مُقْتَدُونَ. Surah Az-Zukhruf ayat ke-22. Demikianlah adanya, tidaklah kami utus sebelum engkau pada suatu desa dari seorang pengancam Rasul, melainkan berkatalah orang yang hidup mewah dalam dusun itu. Qala matrufuha dah. Orang yang hidup mewah dalam dusun itu, bahawa telah kami dapati nenek moyang kami memegang satu pendirian. Wajadna aba'ana ala ummatin, satu pendirian. Dan sesungguhnya kami atas jejak nenek moyang itu selalu mengikuti. Wa inna ala asarihim muqtadun.
Pengikut Nabi Muhammad SAW yang mula-mula inti utama dari penegak Islam, kaedah-kaedah sejati beliau ialah orang yang lemah itu, orang miskin juga, atau yang disebut du'afa. Ketika Abu Sufyan masih menjadi penentang Nabi SAW, dia pernah pergi ke negeri Syam, Damaskus, tempat bersemayamnya Heraklius. Syria masa tu dah. Raja muda Romawi untuk Syam. Ketika itu gerakan Nabi Muhammad SAW menegakkan Islam telah sampai juga ke telinga Raja Rom itu. Lalu dipanggilnya Abu Sufyan menghadapnya ke istana kerana dia hendak mencari keterangan tentang Nabi Muhammad SAW. Dan dia bukan tidak tahu bahawa Abu Sufyan adalah salah seorang penentang utama Nabi dari Nabi SAW pada waktu itu. Ketika ditanyai tentang gerakan Nabi SAW, tentang pribadi beliau dan sifat-sifat perjuangannya, Abu Sufyan terpaksa menjawab dengan jujur dan objektif. Di antara pertanyaan Heraklius demikian bunyinya, adakah orang yang muliawan yang jadi pengikutnya atau orang yang lemah? Abu Sufyan menjawab bahkan orang yang lemah kedudukannya. Heraklius menyambut memang orang yang lemahlah biasanya yang jadi pengikut daripada Rasul-Rasul. Lalu komentar Al-Qasimi selanjutnya, bersegera menceburkan diri untuk menganut kebenaran adalah budi yang utama. Kerana kalau kebenaran sudah nyata, tidak ada waktu lagi buat merenung-renung dan berfikir lama. Segala orang yang punya perasaan di waktu itu sudah mesti menerima. Yang mundur maju hanyalah orang bodoh dan atau sontok fikirannya. Dan tidak ada sesuatu pun dalam hidup ini yang lebih jelas kebenarannya selain seruan Rasul-Rasul. Sekian komentar Syekh Al-Qasimi dalam tafsirnya atau penafsiran An-Nasir. Jadi orang cerdik sebenarnya terima kebenaran ni, walaupun cepat terima kebenaran. Orang yang bodoh lama terima kebenaran. Dan sanggahan mereka disebutkan lagi dalam ayat selanjutnya, dan tidak kami lihat pada kamu atas kami sesuatu kelebihan pun. Artinya baik atau gabungan engkau dengan pengikut-pengikutmu itu, kami pandang tidaklah ada satu kelebihan pun daripada kami. Sehingga kami mesti tunduk pula kepada ajakan yang engkau sampaikan itu. Engkau sendiri hanyalah manusia biasa, bukan malaikat. Kaya pun engkau tidak, terkemuka dalam masyarakat pun tidak. Apatah lagi orang yang mengikutimu itu, kampungan primitif, brengsek, berfikir masih dangkal, harta tidak ada, sehingga tidak sebuah pun yang harus kamu segankan kepada engkau dan mereka pengikut. Mereka itu pengikut Nabi Nuh. Ditafsirkan oleh Jarullah Al-Zamakhsyari dalam tafsirnya. Orang-orang terkemuka itu disegani orang, mempunyai ja'ah, ditakuti, dikagumi dan harta. Sebagaimana sampai kini orang-orang yang menamai dirinya orang Islam merasa dirinya demikian pula. Di atas keadaan demikianlah mereka membangun kemuliaan diri mereka dan menghina ke orang yang dianggap remeh itu. Mereka tidak insaf. Bahawasanya kemajuan seseorang dalam berlomba mengejarkan keduniaan belumlah akan dapat mendekatkan seseorang kepada Allah. Bahkan itulah yang kerap kali menjauhkan, bukan mengangkat naik, melainkan meruntuhkan turun. Apatah lagi kalau telah berkenaan dengan nubuwah, kenabian. Siapa yang dipilih oleh Allah jadi Nabi? Dan siapa yang berkeahlian untuk itu? Apatah lagi Nabi-Nabi itu diutuskan Tuhan ke dunia ini. Bukanlah mengejar dunia, tetapi hidup untuk menuntut akhirat. Urusan dunia bagi Nabi-Nabi hanyalah urusan kecil belaka, bukan urusan orang yang hendak kekal dalam dunia. Alangkah jauhnya Nabi-Nabi yang mulia itu dari sifat-sifat yang akan meregangkan dari Allah. Bahkan alangkah jauh Nabi-Nabi itu dari satu kemuliaan yang hina di sisi Allah. Sekian Az-Zamakhsyari. Lalu sanggahan mereka seterusnya, bahkan berat sangka kamu adalah dari golongan orang-orang pendusta. Ujung ayat 27. Artinya bahawasanya segala seruan engkau, seruan Nabi Nuh lah, mengajak kami supaya hanya menyembah kepada Allah yang Esa. Tidak boleh mempersekutukan yang lain dengan dia, atau pengakuan engkau bahawa engkau ini Nabi atau Rasul, atau pembawa ancaman, atau bahawa kalau masih tetap mempertahankan pendirian kami, engkau takut kami akan kena siksaan Allah kelak di kemudian hari. Semuanya itu belum sebuah pun yang dapat kami terima. Berat sangka kami zon bahawa yang engkau serukan ini hanyalah omong kosong, bohong, melompong dan dusta belaka, kata kaum Nabi Nuh. Pemuka-pemuka kaum Nabi Nuh. Segala itu disambut oleh Nuh dengan mata yang tenang dan tegas. Dia berkata, wahai kaumku, bagaimana pendapatmu kalau ternyata aku ini adalah di atas kebenaran dari Tuhanku? Pangkal ayat 28. Satu pertanyaan yang dalam sekali maknanya. Pertanyaan yang mengajak mereka berfikir kembali agar jangan terburu-buru menolak. Kerana tadi mereka telah mengatakan bahawa mereka bukanlah orang-orang asal mendengar suatu suruhan, langsung saja menerima tanpa berfikir. Sekarang cuba fikirkanlah kembali dengan saksama. Kalau betul terbukti kelak bahawa aku ini memanglah utusan Allah, dan yang aku serukan itu ternyata kebenarannya, maka kamu sebagai orang yang merasa dirinya istimewa akan bagaimanakah sikapmu pada waktu itu?
Dan bagaimana pula sikapmu kelak jika dan didatangkannya kepada Tuhanku rahmat dari sisinya. Rahmat perlindungan yang langsung dari Tuhan kepadanya sebagai seorang Nabi dengan mukjizat yang tertinggi sehingga tidak tercapai oleh akal manusia. Waktu itu pastilah datang pertolongan laduni yang langsung daripada Tuhan. Bagaimana sikapmu pada waktu itu? Lalu digelapkan itu buat kamu, iaitu bahawa kamu masih saja membutakan mata kerana kesombongan. Padahal rahmat itu pasti datang. Baik kamu membutakan mata atau kamu menyombongkan diri, apakah akan kami paksa kamu menerimanya juga padahal kamu benci padanya? Ujungnya 8. Berkata oleh tafsir pertanyaan-pertanyaan ini adalah istifham inkarinya. Nampak tanya padahal nak mengingkarinya. Artinya apakah kami akan menghalau kamu menerima kebenaran ini dengan paksaan padahal kami tidak ingin memaksa kamu? Alangkah baiknya jika dari sekarang sebelum ketentuan Tuhan datang, kalian terima ini dengan sukarela dahulu dengan hati yang tulus ikhlas sebab kebenaran itu sudah nyata. Kerana kalau Tuhan Allah sendiri yang bertindak nanti menghukum kamu, meruntuhkan kesombongan kamu, alangkah sedihnya hati kami padahal kamu semuanya adalah kaum kami juga. Bin Nuh berkata, aku tidak meminta upah wahai kaumku, tidaklah aku minta upah kepada kamu atasnya. Artinya atas pekerjaanku menyeru kamu kepada jalan yang benar, hanya menyembah kepada Allah sahaja, tidaklah aku minta supaya aku diberikan harta. Ketika menafsirkan ayat ini, teringatlah penulis tafsir Az-Zahar ini akan nasib orang-orang yang menyediakan diri menjadi penyambut waris nama Nabi itu, iaitu ahli-ahli dakwah. Membalik yang berjuang didorong oleh kewajipannya buat menyampaikan seruan kebenaran. Lalu seruan itu mereka sampaikan kepada orang-orang kaya, orang yang berpangkat, orang yang berkedudukan penting. Lalu diukurnya seruan itu dengan sangkanya yang buruk. Mentang-mentang membalik itu dan ahli-ahli dakwah itu biasanya hidup miskin. Mereka sangka bahawa orang datang yang hendak mengemis kepadanya minta sedekah dah. Disangkanya asal orang datang menyuruhkan kebenaran bahawa orang itu mengharapkan harta. Ayat ini ditafsirkan oleh Al-Qashani. Artinya, kamu telah biasa memandang segala perjuangan ialah kerana jadi mata pencarian. Semua ni berjuang nak cari pitih nak. Nak menunggak agama ke apalah. Padahal bukan itu yang aku minta dari kamu. Kalau kamu mendakwakan bahawa kamu adalah orang yang berfikiran mendalam. Nescaya tidak akan begitu kamu menyangka orang. Tidak lain upahku hanyalah terserah kepada Allah. Allah yang memerintahkan aku menyampaikan perkara ini dan Allah pula yang menjamin hidupku. Urusan ini tidak ada hubungan dengan upah mengupah dan tidaklah aku pengusir orang beriman. Apakah rahsia yang terkandung maka sampai Nabi Nuh terpaksa mengeluarkan perkataan ini bahawa beliau tidak hendak mengusir orang yang telah mengaku beriman? Apakah kerana pemuka-pemuka yang kafir dari kaumnya itu serupa pula yang pemuka-pemuka Quraisy? Serupa dengan pemuka Quraisy kah? Yang tidak senang jika disamaratakan saja kedudukan mereka dengan orang yang mereka pandang rendah. Dan asal mereka diistimewakan oleh Nabi Nuh. Lalu mereka bersedia memberikan Nabi Nuh wang? Astaghfirullah. Susunan ayat memang tidaklah mengisyaratkan demikian. Mereka merasa diri istimewa kerana mereka berpangkat, mereka berharta dan berpengaruh. Asal mereka diistimewakan, mereka mau membayar. Mereka hanya mau duduk sama rendah dan tegak sama tinggi dengan orang yang sama berbangsa, sama berharta. Nafsu congkak manusia zaman purbakala itu masih mengalir ke dalam zaman moden kita ini. Manusia dihargai bukan kerana penderitaannya, bukan kerana cita-citanya, bukan kerana luhur budinya, tapi kerana kedudukan dan hartanya. Tapi Nabi Nuh AS telah memberikan kata tegas, dan tidaklah aku pengusir orang beriman. Pengikut-pengikutnya yang telah menyatakan iman tidak akan diusirnya kerana hubungan Nuh dengan mereka bukanlah hubungan harta. Meskipun orang beriman itu miskin tidak memberikan harta apa-apa kepada Nabi Nuh, mereka itu lebih utama bagi Nabi Nuh daripada orang yang menilai pendirian manusia dengan harta itu. Dan sekali lagi Nabi Nuh menjelaskan kepada pemuka-pemuka itu kelebihan orang beriman itu dan kekurangan pemuka-pemuka itu. Kata Nabi Nuh selanjutnya, sesungguhnya mereka akan bertemu dengan Tuhan mereka, tetapi aku lihat kamu ini adalah kaum yang bodoh. Ujung ayat 29. Akan datang kelak suatu hari kiamat. Pada hari itu tidaklah ada manfaatnya harta benda dan tidak pula anak keturunan, kecuali barang siapa yang datang kepada Allah dengan hati yang bersih. Demikianlah tersebut dalam surah ke-26, surah Asy-Syu'ara, ayat 88 hingga 89. Maka orang beriman inilah yang akan datang ke hadrat Allah membawa hati mereka yang suci bersih daripada syirik dan kufur. Adapun pemuka-pemuka yang kaya raya dan bermegah-megah itu, berapapun banyak hartanya, betapapun berkembang biak keturunannya, tidaklah akan mendapat penerimaan yang layak dari Allah.
Oleh sebab itulah kebanggaan mereka selama ini sehingga sampai menawar Rasulullah dengan harta berupa berapa kami mesti bayar telah ditegaskan oleh Nabi Allah bahawa mereka adalah orang yang bodoh. Sebab mereka menilai kehidupan dengan harta, bukan dengan keluhuran budi dan keteguhan akidah. Dan wahai kaumku, siapakah yang akan menolongku dari siksa Allah jika aku usir mereka itu, pangkal ayat 30. Maka dengan pertanyaan Nabi Nuh AS yang seperti itu, beliau lebih meninggikan lagi martabat orang beriman kepadanya. Itu walaupun mereka dianggap oleh pemuka-pemuka itu araziluna, orang-orang yang kami anggap hina jelata. Mereka itu semuanya adalah kekasih Allah. Sebab mereka beriman kepada Allah. Kalau mereka aku usir, aku sisihkan. Tuhan akan murka kepadaku. Padahal aku diutus oleh Tuhan ke dunia ini ialah hendak membangkitkan orang semacam itu di tengah-tengah masyarakat manusia. Mengusir mereka berarti bagiku mengkhianati tugasku sendiri. Nescaya Tuhan Allah murka kepadaku. Aku pun akan ditempelek oleh Tuhan. Kalau demikian halnya, siapakah yang akan dapat menolong dan membela ku seketika Allah menyesali perbuatan? Allah marahlah dah perbuatan salah. Apakah kamu tidak hendak ingat? Hujung ayat 30. Apakah kamu tidak hendak mempergunakan fikiranmu dan mengingat akibat yang jauh daripada sikap kamu yang berkeras kepala itu? Dan tidaklah aku berkata kepadamu, di sisiku ada pembendaraan Allah. Pakai ayat 31. Dengan perkataan begini, Nabi Nuh melanjutkan lagi, lebih tertekan lagi, bahawa meskipun pemuka-pemuka yang kafir itu membanggakan ketinggian, kekuasaan dan kekayaan, Nuh tidaklah mempunyai harta untuk menandingi mereka. Nabi Nuh tak sendawa mereka bak harta dia. Nuh tidak bermodal, dia tidak bermegang perbendaharaan Allah. Kekayaannya hanyalah kekayaan batin, kekayaan jiwa yang dianugerahkan oleh Allah. Sebagaimana aku tidak mengharapkan harta kekayaan dari kalian, kalian pun kalau masuk menjadi pengikut dari ajaran yang aku bawa ini, janganlah mengharap apa-apa daripadaku. Dan aku tidaklah mengetahui yang gaib. Apa yang akan kejadian di belakang hari, Tuhanlah yang Maha tahu. Aku ini hanyalah manusia biasa sebagai kamu juga. Dan tidak aku mengatakan bahawa aku ini malak. Malak artinya ialah seorang malaikat. Kalau telah banyak jamuk barulah disebut malaikat. Tetapi dalam peminjaman bahasa kita Melayu Indonesia, untuk satu kita pakai juga malaikat. Dalam keterangan ini Nabi Nuh menjelaskan bahawa dia bukan malaikat, dia adalah manusia biasa. Tidaklah dia sunyi dari kealpaan dan kelemahan. Sebab itu tidaklah Nuh sanggup akan menciptakan satu hal atau perkara yang ganjil. Kalau Allah tidak mengizinkan, dan terhadap pengikut-pengikut yang telah menyatakan iman kepada seruan yang beliau bawa itu, yang dipandang hina dan rendah oleh golongan penguasa yang kafir itu, beliau adakan pula pembelaan. Dan tidak aku mengatakan dari hal orang yang hina di pandangan matamu itu, bahawa Allah sekali-kali tidak akan memberikan kebaikan pada mereka. Artinya, apakah kalian sangka bahawa orang yang kamu pandang rendah hina itu, yang sekarang telah menyatakan iman kepada seruanku, bahawa keadaan mereka tidak akan berubah? Bahawa mereka akan tetap begitu-begitu saja? Bukankah nasib manusia itu laksana roda pedati juga, berganti naik dan berganti turun? Hari ini bolehlah kamu anggap mereka itu hina dan rendah. Mungkin di lain hari keadaannya terbalik, kamu pula hina. Orang yang kamu anggap hina itu kaya raya pula dah. Allah lebih mengetahui apa yang ada dalam diri mereka. Artinya mungkin sekali dalam diri orang yang kamu anggap hina rendah itu tersembunyi kekuatan iman dan takwa yang hebat, yang boleh merubah keadaan baik diri mereka ataupun masyarakat mereka. Perkataan Nabi Nuh yang seperti ini sudah dapatlah kita kiaskan dengan keadaan yang lain, terutama di zaman hidup Nabi Muhammad SAW sendiri. Pengikut beliau yang pertama-tama menyatakan diri menjadi Muslim, yang disebut as-sabiqunal awwaluna. Perintis-perintis yang pertama itu apa umumnya adalah orang yang dianggap hina oleh masyarakatnya. Ada budak belian, ada anak kecil dan ada perempuan. Kalau ada orang dewasa masuk, mereka itu tidak kaya dan sudah dikucilkan, di boykot dari masyarakat bangsanya. Sedangkan pemuka-pemuka yang lain adalah orang yang mampu dan terkemuka, sebagaimana Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Sufyan dan lain-lain. Mereka lah yang menentang Rasul SAW. Tetapi sebagaimana jadinya kejadian, bukankah orang yang bekas jahiliah itu, iaitu orang sebagai Abu Bakar, Umar dan Uthman, Ali, Talha, Zubair dan lain-lain, itu yang menjadi pahlawan Islam? Orang-orang besar yang disegani dan ditakuti. Antara itu kata Nuh selanjutnya, jika aku ikuti sekehendak kamu, hai pemuka-pemuka kaumku yang tidak mau beriman, supaya pengikutku itu aku singkirkan, aku usir dan aku tolak. Sesungguhnya jadilah aku dari golongan orang yang zalim. Ujung ayat 31.
Aku tidak mau masuk golongan orang yang zalim, iaitu orang yang mengerjakan suatu pekerjaan dengan kurang fikir, tidak memikirkan suatu akibat dari perbuatan yang dikerjakan dengan tergopoh-gopoh. Oleh sebab kata zalim berasal dari kata zulm yang bererti gelap, maka tepat juga ungkapan bahasa bagi seorang yang mengerjakan suatu pekerjaan atau melakukan suatu tindakan yang salah hanya kerana hendak melepaskan kehendak hawa nafsu sahaja. Dikatakan orang gelap mata. Nabi Nuh tidak mahu bersikap dan bertindak gelap mata. Tuhan tidak menyukai perbuatan demikian. Betapapun juga pengikutnya akan tetap beliau pertahankan juga kerana mereka mengikut dengan tulus ikhlas. Tentangan kaum seterusnya. Mereka berkata, wahai Nuh, sesungguhnya engkau telah sangkal kami. Pangkal ayat 32. Artinya engkau telah berdebat terhadap kami. Engkau salahkan pendirian kami. Maka telah engkau banyakkan bantahan itu terhadap kami. Berbagai dakwaan telah engkau kemukakan. Permintaan kami buat menyingkirkan orang yang hina itu tidak engkau terima. Kami tidak engkau hormati. Malahan engkau selalu menegakkan juga bahawa engkau lah yang benar. Sekarang kami tegaskan. Kami tidak mahu mengikuti ajaranmu itu. Engkau mahu apa? Oh, engkau mengancam kami. Kalau begitu, datangkanlah kepada kami apa yang telah engkau janjikan pada kami itu. Engkau pernah mengatakan bahawa orang yang tidak mahu menuruti ajaran yang engkau bawa ini, bahawa tidak ada Tuhan selain Allah. Dan hanya Allah sahaja yang patut kami puja. Tidak ada berhala, tidak ada patung. Dan barang siapa yang masih tetap pada pegangan yang lama itu, tidak mahu kembali kepada kebenaran, kata engkau, azab Tuhan akan datang menyiksanya. Silakan, bawalah kemari azab itu. Kami mahu melihatnya. Jika engkau termasuk orang yang benar. Hujung ayat ke-32. Inilah satu tentangan yang benar-benar berisi kesombongan. Namun sebagai seorang rasul yang dituntun oleh Tuhan dengan wahyu dan percaya benar bahawa dirinya memanglah Rasulullah, dan Allah tidak akan menyia-nyiakannya, Nabi Nuh tetap menjawab dengan tenang. Dia menjawab, tidak lain yang akan mendatangkannya kepada kaum hanyalah Allah jua. Bukan Nabi Nuh dan Allah dah. Pangkat ayat 33. Bukanlah aku, sebab aku tidaklah ada perlunya kamu menentang diriku sendiri buat mendatangkan azab siksa Allah ke atas kedurhakaan kamu itu. Aku ini apalah? Aku telah katakan kepadamu bahawa aku ini hanyalah manusia sebagai kamu juga. Yang gaib aku tak tahu. Jika dia kehendaki, jadilah azab siksaan itu dan tidaklah kamu akan terlepas. Ujung ayat 33. Walaupun bagaimanapun keadaan kamu hendak mengelakkan diri, walaupun bagaimana kuat kuasamu, semua kamu kecil di hadapan Allah. Namun mereka masih saja menyombongkan diri, berbesar diri, menolak kebenaran. Tidak ada ajakan yang lalu, tidak ada pengajaran yang masuk. Lantaran itu berkatalah Nabi Nuh dengan penuh pengertian. Dan tidaklah bermanfaat pada kamu nasihat-nasihatku jika aku hendak menasihatimu jua bila Allah hendak menyesatkan kamu. Pangkal ayat 34. Di dalam jumlah kata Nuh yang seperti ini tidaklah terkandung rasa putus asa, melainkan rasa kesedaran tugasannya. Dia mesti melanjutkan seruannya sebab dia seorang rasul, dia utusan. Kewajipannya ialah menyampaikannya. Walaupun ditolak bagaimana jua pun, dia tidak akan berhenti kerana Allah melarang berhenti. Bila Allah hendak menyesatkan mereka jua kerana kesalahan mereka sendiri, tidak ada yang dapat menghalanginya sama sekali. Sebab itu diingatkannya juga. Diingatkannya juga, dialah Tuhan kamu, dialah yang maha kuasa menentukan nasib baik kamu, nasib kamu. Bukan aku, dia dan kepadanya lah kamu sekalian akan kembali. Ujung ayat 34. Seorang Nabi tidak bosan buat menerangkan hakikat yang sebenarnya itu. Iaitu bahawa kepada Allah semuanya akan kembali dan di sanalah akan mereka rasakan kelak betapa akibat dari keingkaran mereka terhadap kebenaran yang disuruh disampaikan oleh Allah. Kemudian setelah menceritakan sebahagian besar perjuangan Nabi Nuh dengan kaum dia itu, perkataan dibawa kembali kepada hubungan di antara Nabi Muhammad SAW dengan kaum dia. Kaum Quraisy jahiliyah itu yang mereka telah menolak seruan Nabi Muhammad SAW sebagaimana kaum Nabi Nuh telah menolak seruan Nabi Nuh AS. Maka berkatalah ayat selanjutnya, apakah mereka akan berkata? Pangkal ayat 35. Mereka yang dimasukkan di sini ialah kaum musyrikin yang menolak seruan Nabi Muhammad SAW di Makkah itu. Dia telah mengada-ngadakannya, iaitu bahasanya Al-Quran itu hanyalah diada-adakan sahaja oleh Muhammad SAW. Dia hanya berdusta dan segala apa yang dikatakannya wahyu dari Tuhan itu hanyalah omong kosongnya belaka. Sebagaimana di pangkal kisah perjuangan Nabi Nuh AS di ayat yang ke-7 di atas tadi, sudah dapat kita saksikan. Maka disuruhlah Rasulullah SAW menangkis tuduhan bahawa dia mengada-ngadakan itu. Katakanlah, jika aku mengada-ngadakannya, maka atas akulah tanggungan dosaku. Perhatikanlah tangkisan kata-kata ini bahawa Nabi Muhammad SAW telah menyampaikan seruannya. Seruan yang masuk akal dan tidak dapat dibantah kebenarannya oleh fikiran sihat. Tetapi mereka masih menolak. Bukan dengan menangkis seruan itu dan membantahnya dengan alasan yang kuat, dengan hujah yang kuat, fakta. Melainkan menuduh sahaja bahawa wahyu ilahi itu, wahyu Tuhan itu adalah palsu, hanya buatan Muhammad saja. Nabi Muhammad menjelaskan pendiriannya sebagai seorang yang bertanggungjawab dan mengerti akan tugasnya.
Bahawa kalau engkau tuduh aku ini mengada-ngada bahawa wahyu itu hanyalah palsu, aku berani bertanggungjawab di hadapan Tuhan. Aku sangat mengerti bahawa kalau aku berbuat dusta atas nama Allah, aku ini akan dihukum Tuhan dengan seberat-berat hukuman. Tetapi bagaimana dengan kelakuanmu yang terus-menerus berbuat dosa? Yang tidak mahu ditegur itu. Untuk itu kamu berdosa. Kalau kamu berdosa, apakah kamu berani seberani aku pula mempertanggungjawabkan di hadapan Allah? Aku sampaikan surat ini kepadamu supaya kamu berhenti dari menyembah dan memuja yang selain Allah. Kalau aku berani menanggung jawab dosaku sendiri di hadapan Tuhan, maka dosamu itu tidaklah aku mesti menanggung jawabnya, melainkan kamu sendirilah tanggung jawab dosa kamu. Beranikah kamu? Dosa kamu mengolok-olok, mempermainkan, menentang kebenaran, menuduh-nuduh dan berkeras, mempertahankan perbuatan yang batil. Siapa yang mesti bertanggungjawab? Bukankah kamu sendiri? Tetapi aku lepas diri dari dosa yang kamu kerjakan. Ujung ayat 35. Di ujung ayat ini Rasulullah SAW menelanjangi jiwa orang yang kafir itu. Bahkan kalau mereka didesak menyuruh membuktikan kebenaran pendirian mereka, mereka tidak akan boleh menjawabnya. Hal-hal seperti ini sampai sekarang tetaplah terjadi, serupa dengan kaum Nabi Nuh juga zaman sekarang pun. Mereka selalu mencari segi-segi yang lemah dari Al-Quran. Padahal apabila orang arif bijaksana membacanya, yang kelihatan lemah bukanlah Al-Quran, melainkan diri mereka sendiri. Al-Quran itu kan nak cari salah. Cari-cari tu. Kalau perhati molek dengan ilmu, dengan fikiran yang mendalam, akan dapatilah sebenarnya pemikiran mereka lemah. Al-Quran itu tetap hebat. Allah a'lam. Subhanakallahumma hamdika, subhanakallahumma hamdika, subhanakallahumma hamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.